Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa talkir wa nafa' wal intifa' wal ifada wal istifadah wal hasala tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih ibtigha ajlah qurbihi wa sawabihi ila hadrati sayyidina wa syafi'ina rasulina Muhammadin abdillah wa sallam. Awsani ila ruhil imam Hujjatul Islam Abi Hamid Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali wa ila ruhil Abi Salim bin Abdullah bin Umar Asyatiri wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimina ammah wa man ammara hadzal masjid sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi innallaha taghashshahum birrahmah wal maghfirah wa yuskinuhumul jannah wa yakhtimu lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah. Alhamdulillah kita telah dikurniakan nikmat paling besar dalam kehidupan kita, yakni nikmat iman, nikmat Islam, serta nikmat afiah dan nikmat kesempatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua, sehinggalah kita dapat menunaikan ibadah solat 5 waktu, wabil khusus solat maghrib dengan berjamaah. Mudah-mudahan segala amal ibadah kita dan segala doa-doa kita diterima oleh Allah dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah pada kesempatan kali ini saya akan mengongsikan kitab daripada Al-Imam Hujjatul Islam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, yang ini Imam Al-Ghazali. Sebelum ini saya kongsikan kitab Ar-Rahiqul Makhtum yang mengenai sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi sebentar tadi dimaklumkan bahwasanya buku Rahiqul Makhtum ini atau kitab Rahiqul Makhtum ini sudah ada ustaz yang mengajar di sini. Sebelumnya pun saya tak tahu kalau sudah ada ustaz yang mengajar, so saya tukar daripada kitab Syama'il, perkara yang berkaitan berhubungan dengan Nabi Muhammad SAW, kita tukar dengan nasihat daripada Al-Imam Ghazali, ya. Yang mana Imam Ghazali seorang ulama yang dilahirkan di kota Tus, kota Iran. Masa tersebut Iran dengan perkembangan Islam yang Masya Allah berkembang pesat di kawasan Iran. Walaupun sebelumnya dalam sejarahnya Iran merupakan negara yang dijuluki Parsi, yang mana dipimpin oleh kerajaan yang menyembah berhala. Yang makruf daripada sahabat Rasulullah yang daripada Iran adalah Salman Al-Farisi. Sebut Faris, yang disebut dia nama Farsi adalah Iran, ya. Dan Imam Ghazali lahir di Tus, sehinggalah ketika Imam Ghazali masa kecil, kedua orang tuanya meninggal dunia, dan terus dia belajar di pondok untuk supaya dapat meneruskan kehidupannya. Jadi mula-mula tak ada orang yang membela Imam Ghazali, ya, Al-Imam Ghazali. Dan Imam Ghazali bukan keturunan orang kaya, dia adalah keturunan orang miskin, akan tapi orang miskin yang cinta pada ulama. Itu sudah terbukti daripada nama-nama yang diberikan kepada anak-anak daripada ayah atau nenek, kakek atau atuk daripada Imam Ghazali itu sendiri.
Imam Ghazali bernama Muhammad. Ayah dia nama Muhammad, atuk dia nama Muhammad, munyang dia nama Ahmad. Semua nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini menandakan bahasanya walaupun keluarga ini bukan keluarga yang berada, tapi terbukti atau yakni kalau kita tengok daripada nama-nama atuknya memang kenal dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehinggalah Imam Ghazali belajar meneruskan pelajaran dia di beberapa yakni sehinggalah ke Mekah atau di syekh-syekh di Haramain di Mekah Madinah yang dijuluki Imam Juwaini, Imam Haramain disebut, termasuk salah satu guru besar daripada Al-Imam Ghazali, Al-Imam Haramain. Lepas tu selepas belajar di Imam Haramain ini, Imam Ghazali dijuluki Bahrun Nahdik, yakni Bahrun Nahdik, lautan tak bertepi. Jadi sudah dijuluki lautan tak bertepi. Sehinggalah ketika guru dia meninggal, Al-Imam Haramain meninggal, ketika tu Imam Ghazali berumur 34 tahun. Nazir atau seorang menteri, Al-Wazir, bukan Nazir, Nazir masjid jadinya. Al-Wazir, yakni wazir adalah seorang menteri Iraq yang sangat cinta dengan para ulama. Dia mencari ulama-ulama yang ilmu dia macam lautan. Sehinggalah dikenalkan dengan Imam Ghazali. Terus Imam Ghazali diangkat menjadi mahaguru dalam madrasah An-Nizamiyah di Baghdad, Iraq. Ketika jadi mahaguru di Baghdad, yang mana Baghdad ni memang moden masa tersebut, yakni paling moden, paling makmur lah istilahnya. Akhirnya Imam Ghazali pun menjadi orang yang berada harta, senang kehidupannya. Tapi tak lama duduk di sana, Imam Ghazali beberapa masa kemudian ketika wazir ini meninggal dunia, menteri ini meninggal dunia sebab ada pembunuhan kepada menteri tersebut, akhirnya Imam Ghazali kembali ke tempatnya, ke Tus, yakni ke Iran. Ke sana 2 tahun. Selepas tu madras cawangan daripada Madrasah Nizamiyah yang ada di Naisabur, Uzbek, memanggil Imam Ghazali untuk menjadi guru lagi kat sana. Sehinggalah menjadi guru di Nizamiyah di Uzbekistan, Naisabur. Selepas 6 tahun di sana, lepas tu balik lagi ke At-Tusi, yakni balik ke tempat dia, ke kampung dia, buat pondok di sana. Sehinggalah Imam Ghazali wafat pada usia 55 tahun kalau tak silap. Jadi 55 tahun di tahun 505 Hijri wafatnya Al-Imam Ghazali. Jadi asal mula daripada kitab ini, Ayyuhal Walad, wahai anakku, adalah dikarenakan anak murid daripada Imam Ghazali, yang anak murid pertama, anak murid yang sudah mengajar. Istilahnya anak murid Imam Ghazali ini sudah ramai juga pelajar dia, anak murid dia. Itu merasa kehidupannya kurang sesuatu, sehinggalah dia mengirim surat ke Imam Ghazali yang ada di Tus tadi, yang ada di Iran tadi, untuk meminta nasihat-nasihat. Sebab kadang orang alim tu memang dia tahu kitab, tafsir dia boleh mengetahui, hadis dia boleh tahu, fikah apa semua dia boleh tahu, tapi praktik kehidupan kadang kita tak tahu. Ketika mencari ilmu dia masih bujang. Lepas tu nak cari, lepas kahwin dia tak tahu nak macam mana nak kahwin, maksudnya apa yang kena buat dengan isteri, kemudian apa yang alhasil seperti ini. Akhirnya sesuatu yang tak ada dalam kitab, tapi perlu nasihat orang yang sudah berpengalaman. Termasuknya Imam Ghazali sudah berpengalaman dan dia percaya dengan gurunya. Seperti kita kalau sudah ada anak, lepas tu apa yang perlu dibuat menghadapi masyarakat, yang masyarakat ini tak sama dengan pelajar-pelajar. Pelajar semua time jamaah semua, time mengaji semua sama, semua dilaksanakan dengan bersama. Tapi kalau masyarakat umum, kalau kita sudah duduk di masyarakat, yakni di lingkungan masyarakat yang umum, yang berbagai macam dia punya pola fikir atau cara fikir mereka, maka kadang kita perlu nasihat juga daripada seorang guru. Macam mana kalau ada orang seperti ini, ada sifat orang jumpa macam ni, ini perlu nasihat. Akhirnya menulislah dia surat kepada Al-Imam Al-Ghazali, sehinggalah tertulis surat tadi panjang, nasihat-nasihat Imam Ghazali kepada anak muridnya sangat panjang, dan kita insya-Allah baca. Tapi nasihat ni
ada beberapa nasihat saja daripada Al-Imam Ghazali kepada anak-anak muridnya. Baik. Di sini ada nasihat ke-25, ada 25 nasihat. InsyaAllah kita teruskan dengan nasihat yang pertama, yang mana yang saya baca ini adalah kitab Ayyuhal Walad yang sudah diterjemah. Yang menerjemah adalah Syekh Ahmad Fahmi Zamzam yang baru meninggal dunia, Allah yarham. InsyaAllah kita juga kirimkan Fatihah untuk berikutnya, untuk beliau. Mudah-mudahan Allah menerima segala amalannya dan diampuni segala dosa-dosanya, dimudahkan urusannya dunia akhirat, dihimpunkan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Suratul ladzina an'amta 'alaihim. Si Ahmad Zamzam ni menulis terjemah daripada kitab Ayyuhal Walad ni ketika ada satu pertemuan para ulama di Hyderabad di tahun 1999. Jadi di masa tersebut si Ahmad Zamzam ni sekali menterjemahkan buku ini Ayyuhal Walad ketika ada pertemuannya. Dia menceritakan bahkan dia terjemah dalam flight pesawat. Inilah kalau orang-orang memang betul-betul mengamalkan ilmunya, dia akan tidak rela, tidak ridha waktunya hilang dengan sia-sia. Jadi duduk saja kat mana dia akan cari benda yang manfaat. Lalu diterjemahkan ketika ada pertemuan, bukan setakat buku ini sebetulnya yang dihasil karya daripada Syekh Ahmad Fahmi Zamzam ni, ada lagi yakni ketika ada pertemuan para ulama di Hyderabad, India. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Berkata Al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi rahimahullah ta'ala, wahai anakku yang tercinta dan kekasih yang mulia. Bila seorang murid dipanggil anak ini maknanya murid kesayangan sudah. Murid kontan istilahnya. Yakni yang disayangi oleh gurunya, dibanggakan oleh gurunya. Memang anak murid yang minta nasihat Imam Ghazali ini bukan anak murid yang baru belajar, tak lama belajar dengan Imam Ghazali. Bahkan anak murid ini sudah berdakwah, berjaya dalam dakwahnya, tapi macam mana sifat tawaduknya, sifat rendah dirinya, masih rendah diri kepada gurunya. Walaupun dia sama-sama tahu, dia tahu baca hadis, dia tahu baca tafsir, tapi macam mana dia tawaduk, macam mana pun itu adalah guru saya. Saya masih memerlukan bimbingannya, saya masih memerlukan nasihatnya. Inilah adab-adab para ulama kita kepada ulama-ulama yang lebih tua. Jadi bukan muda dah alim, mungkin ada title dia, terus dia istilahnya tak ada adab dengan ulama-ulama tua ni. Itu bukan satu cerminan seorang ulama sebetulnya. Itu lari daripada adab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulama kita ni bila berkumpul dengan gurunya, kadang si murid tu lebih alim daripada guru. Dan bukan sedikit, Al-Imam Syafi'i itu lebih alim daripada gurunya. Tapi Imam Syafi'i bila ada di hadapan gurunya, itu macam orang tak tahu sudah. Macam orang tak tahu apa. Dan itu dipraktikkan terus oleh ulama-ulama kita. Bila seorang ni anak murid ni dah berjaya dalam dakwah, tapi gurunya datang, dia buat tak tahu. Jadi seandainya guru tu ada dalil atau ini ada yang kurang, dia diam saja. Adab kepada guru. Bukan guru tu salah ya. Kalau guru salah di hadapan ramai, mungkin kita boleh ingatkan. Tapi ini tak salah pun, tapi dia kurang daripada penjelasan tu, mungkin kurang atau apa. Tapi sebab adab dengan anak muridnya atau dengan gurunya, dia tak komen apa-apa. Nah, ini oleh itu anak murid Imam Ghazali dipanggil anakku yang tercinta. Sungguh dibanggakanlah kalau anak murid dibanggakan oleh guru. Kita bangga dengan guru kita, Masya Allah, itu memang sepatutnya, sudah sepatutnya. Kita ada guru, kita bangga, Masya Allah guru saya hebat, guru saya mengamalkan ilmunya, itu bangga. Tapi lebih membanggakan bila kita sendiri dibanggakan oleh guru. Jadi guru tu tengok kita bangga, itu lebih hebat. Kita, yakni seperti kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita merasa bangga menjadi umat Islam, menjadi hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Tuhan Maha Mampu, segala sesuatu Allah Maha Mampu.
Itu adalah wajib kepada kita. Akan tapi bila Allah bangga kepada kita, yang mana di akhirat nanti ada sebahagian hamba-hamba Allah akan dibanggakan oleh Allah di hadapan para malaikatnya. Kan ada hadis-hadis yang menyebut. Jadi ada beberapa hamba Allah yang dibanggakan di hadapan malaikat Allah, dan darjat seperti inilah yang kita inginkan. Bukan kita setakat bangga kepada Allah, tapi Allah bangga kepada kita. Bukan setakat kita bangga kepada Rasulullah, cinta Rasulullah, tapi Rasulullah juga bangga dan cinta kepada kita. Semoga Allah Ta'ala memanjangkan umurmu. Ini doa kepada anak muridnya dalam berbuat taat kepadanya, dan semoga Allah Ta'ala memudahkan bagimu untuk mengikuti jalan para kekasihnya. Kekasih Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini memang adab ulama bila ada soalan. Sebetulnya bukan setakat dengan anak murid saja. Dia dengan siapa saja, baik budak kecil pun. Kalau ulama ni contohnya ada budak kecil salam, dia akan doakan, Allah yubarik fik, barakallahu fik, mudah-mudahan Allah memberi keberkatan kepadamu, Allah yahfazak, Allah, istilahnya sunnah memang. Jadi selalu kita ni kalau nampak satu majlis, kemudian ada guru kita kat sana, ada budak kecil disalam, kan istilahnya comel lah budak kecil ni salam dengan seorang ulama. Tapi subhanallah dipegang, didoakan, itu memang sunnah macam tu. Bahkan Nabi Muhammad SAW bila ada budak kecil, Nabi doakan juga budak-budak kecil tadi. Dengan apa? Dengan salam. Kan Nabi kalau nampak budak-budak kecil main, Nabi Assalamualaikum. Jadi Assalamualaikum ni keselamatan untukmu. Yani mudah-mudahan Allah memberikan keselamatan untuk kalian. Doa daripada Rasulullah. Akhirnya, yani sifat tawaduk. Kalau kita jumpa budak kecil ni, jarang kita salam. Jumpa budak-budak kecil main di taman misalkan, atau di mana, jarang kita salam. Main lalu je. Ya, kita ingat, tapi Rasulullah mengajarkan budak kecil pun salam. Sebab kenapa? Sebab kalau dia jawab salam, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, maknanya dia doakan kita. Dan doa budak kecil yang tak ada dosa lebih diharap kabulnya daripada doa orang besar yang banyak buat dosa. Jadi bila budak kecil, Waalaikumsalam, untukmu juga keselamatan. Jadi kita didoakan oleh dia. Didoakan oleh siapa? Oleh budak yang tak ada dosa, yang kesempatan untuk diterima, dikabulkan doanya lebih besar daripada doa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi seperti ketika orang ada buat baik kepada kita, maka kita kan sunnah cakap, yakni mengucapkan jazakumullahu khairan. Mudah-mudahan Allah membalasmu dengan kebaikan. Jazakumullahu khair, jazakumullahu khairal jaza. Mudah-mudahan Allah membalasmu dengan sebaik-baiknya balasan. Ini sunnah. Nabi kan bersabda, ketika ada orang berbuat kepadamu, maka katakan kepadanya, ucapkan kepadamu jazakumullahu khairan. Dia buat baik, dia angkatkan beg kita, dia carikan selipar kita, dia bagi kita sesuatu, bagi kita hadiah. Jangan setakat kita mengucapkan terima kasih atau syukron atau thank you ke, tapi ucapkan juga doa, yakni ucapan terima kasih yang ada unsur doanya yang diajarkan oleh Allah, diajarkan oleh Rasulullah SAW. Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Itu dapat kesunahan. Jadi kita bukan setakat memang menjawab atau mengucapkan rasa terima kasih kita, itu adalah satu kesunahan. Tapi kalau cara berterima kasih itu ikut cara Rasulullah, maka lebih lagi kesunahan yang akan didapat. Kan man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Siapa yang tak bersyukur kepada manusia, tak tahu terima kasih kepada manusia, maka maknanya dia tak bersyukur kepada Allah. Sudah sepatutnya kita ada rider atau penghantar makanan, kita pesan atau kita order makanan sampai cakap terima kasih, dan memang kita bersyukur, alhamdulillah boleh menyampaikan. Tapi kita ucapkan juga jazakumullahu khairan. Baik. Ketahuilah olehmu bahwasanya apa jua cabang nasihat itu maka adalah berasal daripada sumber kenabian, maksudnya adalah Al-Quran atau hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Ghazali mengatakan bahwasanya nasihat kalau nak ambil nasihat daripada Al-Quran dan daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, Al-Quran dan hadis
memang lengkap. Al-Quran ini memang sempurna, bahkan dengan hadisnya sekali memang sudah lengkap. Akan tetapi tidak semua orang boleh faham Al-Quran. Al-Quran bukan kita terus fahami dengan terjemah sahaja, tapi Al-Quran ada ilmunya. Jadi ada sebahagian ayat Al-Quran yang mana hukumnya kadang sudah tidak berlaku dikarenakan ada ayat lain yang telah menasakh hukum tersebut. Jadi kalau setakat kita menterjemah Al-Quran, kemudian kita mengambil hukum daripada terjemahan, maka kebanyakan orang ni akan tersilap dalam hukum Islam. Hadis pun seperti itu juga. Tapi kita kena ambil sumber, gunakan bahasa yang digunakan Al-Quran tadi. Bahasa Arab tu gunakan terjemah dengan bahasa yang masa dia turun. Sebab kalau terjemah ni bahasa moden lah, bahasa sekarang, dia akan ditukar dan banyak yang hilang daripada mukjizat daripada Al-Quran itu sendiri. Sebab Al-Quran daripada segi apapun ada di dalam Al-Quran. Alhasil Imam Ghazali mengembalikan kalau nak cari nasihat, maka carilah nasihat daripada Al-Quran dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana itu, apabila telah sampai kepadamu suatu nasihat yang berasal daripada sumber ini, yakni daripada Al-Quran dan hadis, maka apa perlunya lagi engkau kepada nasihat saya? Engkau dah pandai baca tafsir, dah tahu ilmu Al-Quran, dah tahu ilmu hadis, asbabun nuzul, kemudian asbabul wurud, dah tahu semua anak murid dia ni. Maka apa perlunya aku nak bagi nasihat kepadamu? Tapi seperti saya katakan, kadang orang ni praktiknya kita tak tahu. Kita sudah kursus haji. Kita nak pergi haji ni kan ada kursus selalunya. Kursus bukan sekali dua kali, kadang sampai 20 kali kita ikut kursus ni. Tapi lala sekali sampai Mekah kita terus hilang. Hasil kursus tu kita tak tahu. Kat mana ni? Macam mana nak buat ni? Nak tawaf pun nak start kat mana kita tak tahu. Mana Hajar Aswad? Ini dia. Jadi kita ada perlu ada orang beri nasihat yang orang ni sudah mengalami perkara tersebut. Jadi kalau ada orang yang membawa kita haji, dia dah pernah haji, bahkan bukan sekali dua kali, dah banyak kali dia haji, maka kita senang nak menunaikan haji. Bila kita senang, mudah dan betul sesuai dengan kursus kita, insya-Allah peluang haji kita menjadi mabrur lagi besar. Syekhul Islam Izzuddin bin Abdussalam. Syekhul Islam Izzuddin bin Abdussalam ni pernah dia ni mengajar bab haji fikah. Setakat untuk makluman, Syekh Izzuddin bin Abdussalam ni adalah penasihat daripada Muhammad Al-Fatih, pembuka daripada Istanbul tu, yang Ataturk Muhammad Al-Fatih, dia penasihat dia ulama ni Izzuddin bin Abdussalam. Ya, Syekh Abdullah yakni Izzuddin bin Abdussalam, penasihat daripada Muhammad Al-Fatih, hidup di zaman beliau. Ini dah banyak kali mengajar bab haji, yakni bab fikah ni dah banyak kali hadis-hadis tentang haji. First time dia katakan dia pergi haji praktis, ya sebab daripada Turki kan ke Mekah kan ada jarak juga. Akhirnya first time dia pergi haji, dia terlupa. Masuk Masjidil Haram, dia solat 2 rakaat. Dah biasa kalau kita masuk masjid, kan? Kita masuk masjid ni kan sunnah tahiyatul masjid 2 rakaat. Tapi di Masjidil Haram cerita dia lain. Di Masjidil Haram bila kita masuk masjid, disunahkan bukan 2 rakaat tapi tawaf 7 pusingan. Tawaf 7 kali. Jadi Syekh ini, yakni Syekh Izzuddin bin Abdussalam ni, dia sampai masjid saja terus solat 2 rakaat. Allahu Akbar. Selepas salam, dia ternampak budak kecil di sebelah dia. Diingatkan oleh budak kecil, "Ya Syekh ni solat apa?" Saya solat tahiyatul masjid." "Syekh, kalau di Mekah bukan tahiyatul masjid, tapi tawaf 7 kali." La haula wala quwwata illa billah. Padahal dia mengajar bab haji bukan sekali 2 kali, dah banyak kali tapi masih lupa. Seperti inilah yang berlaku dengan anak murid Imam Ghazali ni. Kita pun seperti itu. Kadang kita istilahnya secara baca dah banyak, tapi praktik kita kadang tak boleh. Samalah dengan ibu-ibu kita ni, kan, belajar, masya-Allah, belajar masak, resepi dia tahu dah YouTube. Letak semua, masya-Allah, sesuai, semua bahan ada. Lala sekali masin masakan dia. Masin lah, kurang gula lah, macam-macam lah, banyak. Alhasil kurang praktis. Sebab kenapa? Tak ada penunjuk dia. Kalau ada penunjuk, tak perlu banyak, sikit je. Ni satu ni. Alhasil macam tu.
Kan? Jadi kena ada pemandu. Dan ini juga sifat tawaduk, sifat tawaduk daripada Al-Imam Ghazali, ya, daripada Imam Ghazali. Dia tak terus bagi nasihat, dia masih ingat bahwasanya Al-Quran adalah sumber dan hadis adalah sumber. Tak sama dengan kita kalau dah pengalaman terus bagi nasihat. Bahkan ulama kita seperti itu. Bahkan sahabat-sahabat juga seperti itu. Kalau diminta nasihat, kau minta tanya kepada sahabat tu, dia lebih alim. Lebih alim. Padahal dia tahu, tapi dia menghormati yang tua tadi. Kalau dekat lah, kalau jauh ya kena jawab juga. Baik, kemudian dan apabila masih belum sampai kepadamu suatu nasihat daripada sumber ini, yakni mungkin ada yang kurang faham, maka sebenarnya ilmu-ilmu apa yang telah engkau pelajari selama ini. Artinya Imam Ghazali memberikan nasihat yang pertama, yaitu waktu itu ialah kehidupan. Masa adalah kehidupan. Ya, memang umur kita adalah hidup kita. Waktu kita adalah hidup, yakni masa kita ni, umur kita adalah hidup kita. Sangat berharga sekali. Wahai anakku yang tercinta, sebahagian daripada nasihat yang telah diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya ialah sabda baginda yang berbunyi, alamatu i'radillahi 'anil 'abdi ishtighaluhu bima la ya'nihi. Wa inna imra'an dhahabat sa'atun min umrihi fi ghairi ma khuliqa lahu la jadirun an tatula 'alaihi hasratuh. Wa man jawazal arba'ina wa lam yaghlib khairuhu syarrahu falyatajahhaz ilan nar. Yang artinya daripada sabda Rasulullah SAW sendiri adalah dikira sebagai tanda berpalingnya Allah Ta'ala daripada seorang hamba apabila ia selalu mengerjakan perkara yang tidak berfaedah. Ini nasihat pertama. Ini nasihat pertama ada 3 poin. Poin pertama adalah tanda Allah berpaling daripada hambanya adalah hamba tersebut akan disibukkan dengan perkara yang tak ada faedah. Perkara yang tak ada faedah maksudnya perkara yang tak dapat memberi manfaat kepadanya selepas matinya. Yakni faedah maksudnya adalah manfaat yang akan dia dapat selepas dia mati. Bila kita buat benda yang perkara ni ada manfaat selepas kematian kita, maknanya itu adalah perkara yang berfaedah. Tapi bila dah banyak waktu kita buang, kita sia-siakan dengan perkara yang tak ada faedah, maka di sana tanda Allah Subhanahu Ta'ala berpaling daripada kita. Na'udzubillah min zalik. Sebab memang setiap manusia akan ada rasa takut. Yang miskin takut tak makan, yang muda takut tua, yang kaya takut miskin. Yang miskin takut tak makan, yang kaya takut miskin, yang dah tua takut mati. Tapi tanda kekasih Allah Subhanahu Wa Taala adalah ada takut juga kekasih Allah ni, takut Allah berpaling kepadanya. Dan ini yang kita harapkan. Sebab kenapa? Sebab kita nak takut tak makan pun rezeki pasti ada. Kita miskin, risau, takut tak makan, nak makan apa, semua naik ni harga ni. Kita kena yakin bahasanya selama kita hidup maka rezeki kita masih ada. Kemudian yang kaya pula takut miskin, rezeki sudah ditentukan oleh Allah SWT. Kita kaya pun ada hadnya, tak kaya terus menguasai satu dunia. Bahkan kaya tak selamanya istilahnya. Tapi alhasil kekayaan kalau kita manfaatkan untuk akhirat kita sangat berharga nantinya dan akan kita tidak sesali nanti di akhirat. Seperti juga yang muda takut tua, tak boleh juga pasti tua. Yang tua takut mati, tak boleh juga pasti mati. Sebab kematian kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap jiwa yang bernafas akan merasakan kematian. Ketakutan yang gigi adalah takut bila Allah berpaling kepada kita. Macam mana kita nak tahu Allah berpaling ke tak berpaling? Kita mengetahuinya daripada sabda Rasulullah SAW bahwasanya tanda Allah berpaling daripada seorang hamba adalah hamba ini akan dibuat melaksanakan atau melakukan perkara yang tak ada faedah.
tak ada faedah. Oleh sebab tu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, perkara tak faedah ni banyak dia punya, yakni bukan setakat perkataan sahaja tapi mungkin perbuatan. Kadang dia buat benda yang tak ada faedah. Tak ada faedah. Contoh kalau orang kampung ni dia main catur sebut ya. Main catur sekejap boleh. Tak, ini daripada Zuhur sampai Isyak main catur. Jadi solat Isyak, solat semua kat rumah kawan dia. Tak habis-habis main catur. Masanya habis dengan catur. Pening dia fikir catur nak jalan kat mana kuda ni. Kuda jalan kat tepi ke. Alhasil benda ni tak ada faedah akhirnya. Masanya dihabiskan di lepak je di depan kedai. Duduk je lepas ibadah sekejap, lepak ke kedai, lama kedai sampai. Tapi kalau solat alhamdulillah, kalau tak solat na'udzubillah min zalik. Kemudian kadang itu perbuatan, kadang perkataan. Jadi perkataan ini yang paling banyak kita buat sebetulnya. Perbuatan pun kadang kita tak ada apa, nak buat apa sekarang tak tahu nak buat apa ni. Ambil phone, mula-mula nak dengar ceramah. Tengok ceramah, lalas sekali tengok status sendiri. Lalas sekali tengok Facebook, lalas sekali tengok TikTok. TikTok tak ada habis-habis sudah. TikTok lawak lah, TikTok binatang lah, kucing, kera, anjing, semua dia tengok. Akhirnya dia hafal ni. Sifat anjing dia tahu, apa faedahnya? Kita bukan nak jaga zoo atau kita nak tak nak bina zoo. Tak ni ayat ni tak ada faedah. Ustaz, tak boleh ke Ustaz? Boleh, memang boleh. Tapi kita ni umur kita sangat berharga. Seandainya kita cakap dalam 1-2 saat tadi subhanallah, timbangan kita dah penuh dah. Subhanallah tamla'ani dikatakan, tamla'ul mizan. Kalimat subhanallah boleh memenuhkan timbangan kita. Oleh itu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq pada satu masa terjumpa sahabat ni, nampak Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq pipi dia agak bengkak, macam bengkak. Ditanya oleh sahabatnya, "Kenapa ya Abu Bakar?" Diam Sayyidina Abu Bakar, tak menjawab. Akhirnya ditanya tentang hukum, istilah tentang hukum hakam agama. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar ambil benda yang dalam mulutnya. Tak tahunya Sayyidina Abu Bakar ni meletak batu dalam mulutnya. Jadi dia ambil batu tu, kemudian cakap, jawapan macam ni kalau ada masalah seperti ni. Kalau bab agama istilahnya, kalau ada faedah, Sayyidina Abu Bakar berkira dengan waktunya, berkira dengan perkataannya, berkira dengan ucapannya. Sehinggalah kalau dipikir dulu, nak cakap ni ada faedah kita ada. Kalau tak ada faedah, biarlah dalam mulut. Akhirnya bila ada faedah, dia ambil batu ni, baru dia jawab. Sebab kenapa? Sebab Sayyidina Abu Bakar tahu ucapan ni walaupun sedikit dihisap nanti di akhirat. Wa ma yalfidu min qaulin illa ladaihi raqibun atidun. Tidaklah dilafazkan satu perkataan, satu ucapan, melainkan di sisinya ada raqib atid, mencatat awak cakap apa tadi. Ini kalau cakap tak ada faedah pun dicatat dan dia akan menyesal nanti di akhirat. Lagi kalau dicakap tak yakni benda-benda yang mengumpat istilahnya, cakap keburukan orang lain. Cakap keburukan orang lain. Jadi dia semacam jadi juri, macam jadi referee. Ada orang salah buat ni, dia sepatutnya buat macam ni. Kenapa dia tak? Banyak dia punya yakni isu-isu semasa dia korek semua. Isu apa sekarang? Oh, isu ustaz ni, oh isu macam ni, oh isu roti, isu. Semua dibincangkan, perbincangan isu semasa. Padahal dia bukan masuk TV pun. Dia kat mana? Dia kedai mamak, rapat berdua dengan kawannya, habiskan masa. Seandainya dia mengucapkan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, banyak pahala dia semua. Oleh itu para sahabat ni sangat berkira dengan waktunya. Sayyidina Abu Bakar seperti itu, diletakkan batu. Kalau kita jangan batu lah, sakit nanti gigi. Gula-gula ke apa semua. Lollipop supaya tak banyak cakap. Yang ni kena kontrol. Maksudnya sebab kita ucapan ni, saya sendiri ni berkata ni pun akan dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab kenapa? Sebab kalau sudah orang ni banyak bercakap, pasti dia banyak salah. Kalau dah banyak salah, dia banyak dosa. Kalau kita senang cerita, saya nak cerita je Ustaz. Orang yang suka cerita ni kebanyakan dia letak perencah tu banyak. Dia nak cerita balik umrah.
Dia balik umrah, cerita balik umrah, alhamdulillah saya umrah, saya hotel pun dekat dengan Masjidil Haram. Nanti ada perencah dia. Subhanallah, sebelum subuh saya boleh bangun jalan, tapi saya nampak ada cahaya. Memanglah banyak cahaya kat Mekah, mana kalau gelap tak boleh jalan. Istilahnya dia seakan-akan nampak malaikat lah, nampak apa, cerita. Kalau kita cerita kan ada perencah dia selalu, supaya orang yang dengar maksudnya kalau memang cerita tu ada boleh membangkitkan semangat orang lain untuk ibadah misalkan, tak ada masalah kita cakap, ada manfaatnya. Tapi kalau setakat kita nak tunjuk, maka jangan sudah. Tak ada orang tanya kita dah umrah ke, kita dah haji ke, tak perlu bercerita, sebab itu adalah ibadah yang mana ibadah ni hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh ke ustaz cerita. Kalau ada orang tanya, maka kita jawab. Macam mana kalau umrah? Kalau umrah awak sebelum subuh tu kena bangun kalau nak solat di saf awal di Masjid Nabawi atau Masjidil Haram misalkan. Macam tu. Jangan kita tambah cerita diri kita pula. Maknanya kita nak tunjuklah, itu nama dia riak sudah. Saya nampak orang miskin ni kasihan, saya beri dia duit, seronok dia. Ini engkau nak anjurkan orang sedekah ke nak tunjuk engkau sedekah ni? Ini masalah. Tapi kita tak nak menghukumi orang seperti ini. So kita tengok diri kita sendiri. Kebanyakan kalau orang ni sudah banyak cakap, dia banyak salah. Yang ni kenapa banyak menipu? Dia tambah-tambah, cerita tu ditambah. Saya masa kecil dulu ustaz, ya Allah, nasib baiklah saya ni rajin juga solat, padahal tak rajin pun dia solat, dia ditambah. Akhirnya menipu dia. Perkataannya menipu, akhirnya mengandungi dosa. Mengandungi dosa. Dan ini tak perlu sebetulnya. Oleh sebab itu kita kena berkira. Oleh Sayyidina Hasan Al-Basri, seorang tabi'in berkata, saya pernah hidup dengan orang-orang yang sangat berkira dengan masa, para sahabat Rasulullah. Sebab tabi'in adalah orang-orang yang hidup dengan sahabat Nabi Muhammad SAW. Sayyidina Hasan Al-Basri termasuk orang besar daripada tabi'in. Berkata sangat berkira dengan masanya, seperti orang kaya berkira dengan hartanya. Orang kaya ni kan berkira dengan harta. Nak keluarkan duit, berkira dulu. Ada saya puas hati tak? Ada kenikmatan tak? Atau ada pelaburan akan berkembang tak duit ni? Kan berkira kita kalau dengan kurangnya duit. Sama ni seperti itu pada sahabat ni, berkira dengan waktunya. Dengan waktunya. Jadi waktu ni akan ditanya kepada kita nanti di akhirat, wa fi umrihi fima afnah, dan akan ditanya tentang umurnya, masanya, dengan apa dia habiskan umur tersebut. Alhamdulillah kita berada di masjid Allah Subhanahu wa taala, rumah Allah, yakni masjid, dengan niat iktikaf. Mudah-mudahan kita sekarang ini tengah ibadah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Jadi ibadah apapun tak perlu diceritakan kepada orang lain, baik sedekah atau kita pergi masjid atau kita umrah. Kebanyakan umrah haji lah banyak cerita ni. Kalau cerita boleh, pengalaman, maksudnya jangan panjang sangat. Selalunya orang ni kalau cerita panjang, ditanya sikit jawapan dia panjang. Tanya sikit jawab dia panjang. Ditanya beli telekung kat mana? Oh beli di kedai ni fulan. Oh masa beli tu baik dia punya owner tau. Dia owner sendiri jumpa saya. Waktu aku cakap banyak cerita. Dia tawar berapa pun dia ceritakan. Lalas sekali diberi hadiah apa semua, panjang cerita dia. Sama dengan orang yang hadirkan duri. Masakan siapa ni sedap? Maksudnya catering ambil dari mana ni sedap, kan kadang kita makan ni sedap. Oh dari fulan memang sedap lah. Dia masak memang pandai Ustaz. Memang apa nama, kalau dia masak tu Ustaz, daripada malam sampai cerita semua. Sampai perencah pun diceritakan. Padahal saya nak tanya setakat siapa yang masak. Tapi panjang cerita dia sampai saya pun macam kursus masak pula. Tapi alhasil perkara ni memperbanyak perkataan, memperbanyak ucapan, bila tak perlu stop saja. Kita kena berkira. Baik. Dikatakan dalam suhuf Nabi Ibrahim, dan Nabi Sis alaihi wassalam. Nabi Sis ni makrufah, Nabi Sis anak daripada Nabi Adam kan.
Asis bin Adam, orang kedua. Tapi bukan orang kedua, maksudnya keturunan Nabi Adam yang pertama. Nah, Nabi Adam ni sebetulnya kalau kita tengok dari sejarahnya, dia akan dikurniai oleh Allah anak kembar. Satu laki, satu perempuan. Satu laki, satu perempuan. Jadi yang anak pertama perempuan tu kahwin dengan anak laki yang kedua. Ustaz, kahwin sedara, kahwin adik-beradik. Iyalah, tak ada orang kat dunia nak kahwin dengan siapa. Kalau kita ramai sekarang kita boleh pilih orang. Tapi masa tersebut tak ada orang, Nabi Adam sahaja. Ketika melahirkan seorang anak, anak dia dah besar, maka kembar ni kan Qabil dan Habil yang kita tahu kan. Jadi Qabil tu ada kembar dia perempuan, kahwin dengan Habil. Habil ada kembar dengan ada perempuan dia, kembar perempuan dia kahwin dengan Qabil. Jadi macam tu disilang. Melainkan Nabi Sis. Nabi Sis ni moyang Rasulullah. Nasab Rasulullah kalau kita tengok bersambung dengan Nabi Sis, bukan dengan Habil, Qabil atau anak Nabi Adam yang lain. Sebab ramai nama anak Nabi Adam ni sampai beribu kan dalam satu riwayat. Kemudian Nabi Sis ni dilahirkan tunggal. Maksudnya tak ada kembar dia. Nabi Sis ni tunggal, seorang saja laki. Jadi dalam suhuf Nabi Ibrahim, Nabi Sis alaihima wa ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam berkata, man adda kalamuh min amalih ghalla kalamu illa fima ya'ni. Siapa orang yang berkira, yakni berkira dengan perkataannya untuk beramal, maka akan dia sedikit berkata kan, melainkan apa yang akan ada faedah. Jadi kalau kita nak kira, baik saya kena seimbang antara amalan ibadah saya dengan ucapan saya. Jadi kalau saya ibadah 5 minit, maknanya saya ada masa cakap 5 minit. Itu pun saya akan gunakan time 5 minit ni untuk cakap yang faedah. Contoh tanya suami, nak kopi ke bang? Contohlah. Sejuk ke bang? Ini faedah juga ya, suami isteri yang menjaga saling menjaga perasaan itu. Atau seorang anak memperlawakan orang tuanya, nak apa-apa ke mak, atau ayah nak apa-apa, ini satu faedah. Alhasil orang yang berkira seperti ini, bila dia beribadah berapa minit dan masanya disamakan, nak berkata itu masanya disamakan dengan masa beribadah, maka orang ini akan orang berjaya. Jadi kalau kita ibadah 2 jam, maksudnya solat zuhur, solat subuh, solat asar, maghrib, isyak berapa jam, kira semua, maknanya satu hari ni bajet kita untuk cakap itu pun untuk berfaedah 2 jam. Yang lain nak buat apa Ustaz? Subhanallah, astagfirullah, astagfirullah. Kita jalan, astagfirullah, astagfirullah. Yang ni bukan jalan dengan tengok phone saja. Sekarang orang jalan tengok phone, makan dengan keluarga tengok phone, macam tak ada keluarga. Jalan tengok phone, lala sekali dia langgar tiang. Ya, padam muka. Tak tengok. Istilahnya jalan tu dengan zikir. Dalam kereta kita jangan sibuk dengan muzik, kan? Kan kalau orang buka radio itu anak muda sudah. Kita ni dah berumur sudah, bukan masanya dengar muzik lagi dengan mengangguk kepala, terhentuk kepala kita, habis nanti geger otak nanti kepala. Alhasil tutup tu muzik, kita beli digital, tasbih digital tu, berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Orang dunia dikatakan orang akhirat, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal solihan. Di setiap Jumaat kita dengar surah As-Sajdah ni. Ya Allah, saya telah melihat, saya dah yakin, saya dah mendengar siksa ni, maka kembalikan saya ke dunia. Nak buat apa? Na'mal solihah, nak ucapkan la ilaha illallah. Kembalikan satu saat, ya Allah, aku nak ucapkan la ilaha illallah. Tapi Allah bilang tak mungkin sudah. Kenapa dulu kau sia-siakan usiamu, kau lagokan, yakni banyak buang waktumu. Jadi insya-Allah boleh, para ulama kita pun boleh setiap pergerakan mereka, setiap saat mereka dia banyak bertasbih la ilaha illallah. Tapi kalau kita takut riak, maka solawatlah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab solawat pasti diterima walaupun dalam keadaan riak. La ilaha illallah. Pernah solawat la ilaha illallah. Insya-Allah ini saja yang saya boleh kongsikan. Alhasil kesimpulannya, bila kita nak mengetahui Allah peduli ke tak peduli, perhatian kepada kita atau tak perhatian,
kita tengok keadaan kita. Kalau kita memang banyak menghadap kepada Allah, banyak melakukan yang berfaedah untuk kematian kita, maka maknanya Allah perhatian kepada kita. Kalau kita perbuatan kita dalam satu hari ni banyak berpaling daripada Allah atau kurang daripada ibadahnya, maknanya Allah juga berpaling daripada kita. Mungkin ada salah silap, ada kurang lebihnya, ada terkasar kata, minta maaf. Jazakumullahu khairan. Terima kasih atas perhatian. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.